Lanjawan di bawah pentadbiran kerajaan ini akan menjadi langkah permulaan kepada hasrat kerajaan negeri untuk merealisasikan Terengganu maju berkat sejahtera. Pulau Bidong, pulau warisan, dayung perahu membawa sutera. Janji rakyat kita tunaikan negeri berkat rakyat sejahtera. Hanya kepada Allah saya menyerahkan segala urusan kerajaan. Ini. Assalamualaikum Warahmatullahi taala Wabarakatuh kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mungkin uh, sedap, mungkin uh, baru bersama dengan kami di Bicara Gombak TV Alhamdulillah pada malam ini kita berjumpa lagi uh, dalam ruangan uh, Bicara Gombak TV di studio Gombak TV pada malam ini uh, kita akan uh, membicarakan isu-isu uh, semasa uh, berkenaan uh, dengan uh, beberapa topik Alhamdulillah pada malam ini kita akan membicarakan tentang topik bajet Terengganu 2020 apa bezanya dengan bajet uh, pakatan harapan ya satu uh, satu uh, tajuk yang mungkin kita akan melihatkan uh, perbandingan di antara uh, bajet dengan uh, pakatan harapan dan juga isu-isu semasa yang kita akan uh, kemukakan uh, selepas pada ini alhamdulillah panel uh, pada malam ini kita bawakan uh sorang ahli parlimen Kuala Terengganu YB Haji Ahmad Hamzat Hashim selamat datang ke studio Gombak TV YB ya sangat terima kasih, terima terima kasih eh, terima terima kerana sudi terima terima meluangkan masa untuk hadir uh, bersama dengan uh, kami di studio Gombak TV pada malam ni alhamdulillah uh, sementara itu kita nak pergi kepada soalan-soalan tentang uh, bajet Terengganu 2020 ya eh? tuan-tuan dan puan-puan yang sedang uh, Menonton kita pada malam ni secara langsung, uh, suka untuk saya ingatkan sekali lagi uh, Untuk uh, bersama tekan butang like dan share di Facebook Gombak TV Tekan butang like dan share di Facebook Gombak TV Supaya perbicaraan kita ataupun uh, kita punya tajuk Bajet Terengganu ni 2020 ni Mungkin uh, akan tersebar luas dan mungkin ada sahabat-sahabat yang ingin bertanyakan tentang uh, bajet Terengganu ataupun isu-isu semasa -isu melibatkan dengan parlimen ya YB boleh eh ataupun yeah, uh, yeah, yeah. boleh tanya juga di Facebook kami di Gombak TV has mungkin ada cadangan ataupun soalan yang ingin ditanyakan. Okey, alhamdulillah. Okey, eh uh, YB, boleh uh, untuk soalan yang pertama kita pada malam ni ya. Boleh eh. Ya? Uh, soalan pembuka bicara pada malam ni, boleh tak YB bezakan antara dengan kerajaan persekutuan di bawah PH yang dilihat agak kurang menumpukan uh, bidang pertanian termasuk kebajikan petani dan nelayan? Kerajaan Negeri Tengah pula dilihat sangat menekankan dan menggalakkan rakyat berjaya dalam bidang pertanian uh, melalui pelbagai cara. Bolehkah YB uh, ulas berkenaan bajet uh, untuk pertanian ini? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Uh, pertama sekali saya ucap terima kasih kerana jemput saya yeah. ke Gombak TV. Ini kali pertama saya ke sini yeah. uh, dan uh, yang bertuahnya, adalah apa ni kalau tunggu lagi seminggu tak ada dah <laughs> kita, besok hari terakhir parlimen ha, uh, hari terakhir lima hari bulan parlimen walaupun apa ni parlimen ni agak lama sikit bersidang mm. kita bersidang sejak apa ni dah sembilan dah sembilan apa ni tiga puluh hari bersidang semua <susuk> sekali dekat-dekat tiga -dekat bulan lah mm. uh, dan uh, Alhamdulillah uh, kita memulakan uh, pembentangan uh, belanjawan di pekat persetuan mm oleh perdana menteri lebih awal. Ah uh -huh. uh, biasanya selepas itu barulah negeri-negeri. Uh -huh. Wala bagaimanapun apa ni kita berakhir urusan berkait dengan bajet 2020 untuk persekutuan uh -huh. memang lewat, lebih lama sebab perbahasan bagi tujuan bajet ni di peringkat persekutuan memanglah uh, mengambil masa uh, yang lebih panjang, panjang eh? uh, berbanding uh, di negeri. Uh, Walau bagaimanapun uh, sudah tentulah berkait dengan persoalan bajet ni hmm. uh, adalah merupakan satu perkara yang sangat apa ni uh, penting kepada pengurusan baik di peringkat uh, persetuan maupun di peringkat negeri yeah. dan negeri sudah tentulah uh, di dalam banyak hal kebiasaannya uh, menunggu belanjawan di peringkat persekutuan dibentangkan terlebih dahulu sebelum memuktamadkan butiran-butiran yang di dalam apa ni belanjawan di peringkat negeri uh -huh. yang akan dibentangkan kemudian di peringkat uh -huh. negeri. Uh, pertama sekali apa ni uh, seperti bandar disebut tadi apa uh, perbezaan yeah. antara bajet persekutuan yeah. dengan apa ni bajet negeri saya tidaklah sampai ke tahap mahu membandingkan secara akademik satu persatu yeah, sebab yeah. ini akan mengambil masa Mama. yang apa ni panjang sebenarnya yeah. sebab bajet ni adalah melibatkan banyak perkara. Ya yeah, betul. Ah uh, bagaimanapun apa ni secara umumnya boleh dah saya katakan apa ni bajet uh, yang kita telah selesaikan di peringkat persetujuan sebenarnya mm -hmm. banyak mengecewakan apa ni terutamanya sekali di kalangan rakyat uh, biasa lah mm -hmm. di seluruh negara yang mengharapkan selepas bajet pertama pada tahun lepas untuk bajet tahun 2019 rakyat mengharapkan ada usaha di pingkat apa ni kata harapan untuk menterjemahkan sekurang-kurangnya lebih banyak apa yang dijanjikan di dalam apa ni manifesto mereka di dalam pilihan raya umum yang ke-14 yang lalu. Ya. Tetapi ternyata bajet yang dibentangkan baru-baru ni bagi tahun 2020 masih lagi berkisar isu yang sama. Yeah. Uh, masih lagi uh, dilihat uh, kurang dari segi aspek apa ni uh, apa yang di, uh, di di dijanjikan di dalam apa ni manifesto malah apa yang dijanjikan di dalam apa yang dilancarkan oleh Pakatan harapan melalui wawasan, -wawasan kemakmuran bersama. Yeah. Uh, dari segi isu berkait dengan apa ni soal uh, menyeimbangkan pembangunan antara negeri-negeri, yeah. Sabah, Sarawak, negeri-negeri uh, di Pantai Timur, yeah. Tengganu dan Kelantan dan ini masih yeah. lagi uh, menjadi isu uh, yang diperdebatkan dengan hangat di pingkat uh, uh, parlimen. parlimen. Yeah. Dan begitu juga dari segi uh, penumpuan kepada isu-isu uh, yang melibatkan yang ramai dalam mm. masyarakat kita, dalam populasi kita yang 32 juta Betul, rakyat ya. kita ini, mm. dan juga dari segi uh, uh, negara kita ini mm. uh, dibandingkan antara kawasan urban dengan kawasan apa ni yang uh, bukan pebandaran, mm. rakyat biasa, rakyat kampung, mm. golongan petani, mm. golongan nelayan, golongan apa ni rakyat marhin yang biasa. Yeah. Uh, jadi penumpuan terhadap rakyat biasa petani ini masih lagi uh, dilihat uh, kurang diberi penumpuan yang sepatutnya sepatutnya. Ya. Jadi apa ni Terengganu adalah sebuah negeri yang secara umumnya dikenali sebagai negeri yang sebahagian besar daripada penduduk-penduduk uh, uh, negeri Terengganu ini adalah terdiri daripada kalangan uh, biasa petani nelayan hmm, hmm. kita punya bilangan nelayan yang paling ramai oh. uh, di Malaysia uh, mi, dari segi mi, antara itu. yang paling ramai Okay. dan apa ni dana yang sudah tentulah biasanya dikaitkan dengan masalah kemiskinan. Mm -hmm. Okey, berhubung dengan persoalan yang disebut tadi berkait dengan apa ni, mungkin ada beberapa data yang ada di sini Budget yang mungkin pertanyaan. saya boleh kaitkan dengan apa ni uh, kupasan uh, berkait dengan aspek pertanian mm -hmm. di dalam apa ni belanjawan yang telah dibentangkan dengan begitu baik sekali oleh apa ni, Yang Amat Berhormat uh, Menteri Besar Tengganu mm -hmm. Uh, Datuk Seri uh, Dr Ahmad Syamsuri bin Mukhtar. Ya. Uh, yang apa ni eh uh, seperti biasalah gaya uh, biasa ni saya suka. Saya, betul. Apa ni uh, bersederhanalah. Ya bersederhana dan dalam masa yang sama tidak apa ni melupakan uh, seperti mana kita dengar tadi pantunnya. Ya pantun. Uh, dimulakan ya. dengan pantunnya ini adalah warisan uh, budaya kita ya. yang apa ni antara perkara-perkara yang turut dimuatkan sama kepentingannya di dalam bajet ya. apa ni uh, yang uh, dibentangkan oleh uh, kerajaan Terengganu. Ya. Jadi uh, belanjawan bajet 2020 Uh, yang telah dibentangkan oleh Datuk Seri uh, Menteri Besar uh, membawa tema membina generasi Terengganu sejahtera mm -hmm. yang sudah tentulah bila perkataan-perkataan uh, uh, generasi Terengganu mm -hmm sejahtera mm -hmm. yang tu adalah kataan-kataan yang sangat mendalam maknanya mm -hmm. generasi kita bercakap tentang masa depan pembinaan masa depan mm -hmm. di dalam aspek pembinaan negeri itu mm -hmm. sendiri yeah, betul. dan kesejahteraan yang selama ini memang menjadi satu satu apa ni satu yang kita janjikan kepada rakyat bahawa di bawah kepimpinan Islam di bawah kepimpinan parti Islam Semalaysia rakyat akan memperolehi kesejahteraan ya. Bila kita sebut rakyat, maksudnya Tidak terhenti kepada rakyat yang Muslim Sebab orang Cina pun rakyat Tengganu Orang India pun rakyat Tengganu Orang miskin rakyat Tengganu Orang kaya rakyat Tengganu ya. Jadi semua adalah rakyat, semua diambil kira ya. Jadi belanjawan yang telah dibentangkan oleh uh, Yang makbuah mak Buhumat, Datuk Seri Uh, Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar adalah uh, belanjawan uh, yang melibatkan uh, anggaran hasil sebanyak 1.6 bilion mm -hmm. manakala anggaran perbelanjaan sebanyak 1.832 bilion mm -hmm. uh, ia belanjawan defisit mm -hmm. ia belanjawan defisit sebanyak 166 juta mm -hmm. iaitu 10% jadi ada yang kata Hey, macam apa belanjawan defisit yeah. jadi di situ barangkali saya perlu bagi Uh, penjelasan sedikit. Hmm. Hmm. Belanjawan defisit bukanlah bermakna disebabkan oleh uh, hasil yang kita terima tidak mampu menampung. Hmm. Tapi ada beberapa keluar biasaan di dalam belanjawan kali ini termasuklah antara lain uh, uh, walaupun kerajaan negeri Tengganu sebenarnya uh, kita ada hutang dalam jumlah yang tertentu dengan persekutuan. Okay. Seperti mana negeri-negeri yang lain pun, pun ada hutang, ada hutang juga bukan ha. Terengganu saja. Okay. Ha. tapi uh, kita pun hairan. Apa masalahnya? Apa dosa negeri <laughs> Terengganu? Tiba-tiba apabila dah di, di sebalik mereka janjikan uh, persekutuan menjanjikan hmm. pembayaran royalti yeah. kepada Terengganu, tiba-tiba uh, diminta membayar hutang-hutang yang telah dibuat oleh kerajaan negeri Terengganu walaupun sebenarnya hutang-hutang ni dia ada aging dia. Yeah. Dia ada masa uh, yang dijadualkan dijadual, mm -hmm. pembayaran. Mana belum sampai tempoh matang sepatutnya tak payahlah bayar lagi. Mm -hmm. Jadi sekarang ni diminta membayar. Jadi alhamdulillah dengan uh, uh, kebijaksanaan diplomasi hubungan yang baik yang telah uh, dibuat oleh Yang Bumak Berhormat Menteri Besar Terengganu mm -hmm. kita boleh uh, kita boleh apa ni uh, dapat lihat uh, nasiblah nasib baik kita boleh tak perlu membayar secara sekaligus uh, mungkin bayar dua kali jadi ya. kerana itu Uh, adanya eh. 166 uh, juta divisi ini. Divisi. Uh, divisi. Uh, tak salahkan kerajaan lama eh? Saya tak suka kita <laughs> salahkan kerajaan yang lama. <laughs> Saya Kani? rasa ini adalah satu ciri yang boleh kalau nak dibandingkan antara persetuan dengan apa di peringkat kerajaan negeri. negeri Terengganu di bawah pimpinan PAS. Aha. Kita lebih suka mengajak semua rakyat supaya pandang ke hadapan. Apa yang lama yang boleh diperbetulkan kita betulkan. Mm -hmm. Apa yang apa ni yang uh, yang yang sudah baik yang mm -hmm. telah dilaksanakan oleh kerajaan terdahulu kita teruskan dan kita tambah baik lagi. Yeah. Jadi itu pendekatan kita. <laughs> saya rasa kita buang masa. buang masa. Saya saya sekecewa sebenarnya uh -uh. apa yang berlaku di parlimen. Saya uh -huh. rasa hampir uh, sebahagian besar daripada masa kita kita mempersat kita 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 bincangkan benda yang sepatutnya diterserahkan kepada pihak-pihak yang berkuasa. Uh -huh. Serah pada SPRM uh -huh. dah jadi kajian kan. Uh -huh. Buat apa nak nak, uh -huh. nak, nak, nak buang masa uh -huh. di parlimen masa. lagi kan? Betul. Uh, jadi berkait dengan soalan berkait dengan pertanian tadi, saya barangkali saya boleh sebut sikit tentang uh, teras-teras trust di dalam apa ni belanjawan kita antara uh, yang melibatkan uh, lima strategi yang utama dan apa ni di dalam uh, teras kedua berkait dengan menjana pertumbuhan ekonomi ah uh, saya boleh sebutlah apa ni dia ada dalam uh, tujuh strategi. Mm -hmm. Daripada tujuh strategi yang yang di, digariskan di bawah apa ni teras kedua menjana pertumbuhan ekonomi ini tiga adalah berkait dengan pertanian. Ah. Oh. Maknanya betapa besar, besar. kita letakkan uh, isu, isu, berkait dengan pertanian nelayan ini sehingga tiga teras kita letak di situ. Yang pertama berkait dengan industri agriculture, yang kedua berkait dengan uh, industri agro ternak, penternakan lembu, kambing dan sebagainya. Yang ketiga berkait dengan industri aquaculture. aquaculture. Kalau saya boleh baca panjang betul senarai yeah. je, nah, berkait dengan ini mungkin saya boleh sebut uh, peruntukan 8 juta agriculture, agro ternak, aquaculture, industri asas tani, satu juta kompleks uh, pertanian uh, agil, uh, kemudian. Uh, antara yang besar yang saya boleh sebut mungkin berapa berapa 10 juta lebih apa ni uh, peruntukan untuk apa ni dana dana tani eh uh, sekejap eh uh, unjam apa ni tukun tiruan hmm. semua ada jadi, semua ini ada terkandung. Dalam. Detail lah di dalam hmm, apa hmm. ni. Kalau uh, nak dibahaskan aduh. mungkin... Saya rasa bahasa panjang, bahasa panjang lah. Panjang saya lah jadi, jadi kan akan jadi macam... Uh, eh. ...perbincangan uh, di parlimen Diparlimen. dipanggil... Uh, ...perbahasan di peringkat jawatan Wah, puasa. Jadi, cukuplah kalau saya katakan... Uh, Segala aspek berkait dengan isu membaikkan pertenakan, mm -hmm. uh, nelayan, mm -hmm. malah bantuan yang boleh disebut yang menariknya contohnya mm. uh, uh, kita ada di Terengganu ini uh, uh, penanam-penanam pokok duku. Oh. duku Terengganu ni terkenal. terkenal. Duku Terengganu ni sangat terkenal. Apa ni? Orang suka duku Terengganu. Mm -hmm. Tapi duku ni sendiri pun dia ada masa turun naik harga dia. Ada. Jadi untuk tujuan ni kerajaan siap ada memperuntukkan apa ni uh, uh, peruntukan untuk bantuan tampungan harga duku. Oh. Sampai ke tahap tu. Oh. Uh, jadi Ingin itu, membantu ya. Golongan, golongan golongan itu ya. Untuk bantu golongan petani ya. Jadi ini adalah uh, uh, antara contoh yang ya yeah, yang saya lah. boleh sebutlah. Hmm. Uh. Okay, Alhamdulillah. Itu saja. Ya, Okey, terima kasih untuk saya uh, sepenerangan yang begitu jelas lah walaupun diringkaskan sebenarnya kalau nak ikutkan memang sangat panjang lah untuk diuraikan eh. Yeah, yeah, yeah. Okey, okay, terima kasih. Okey, uh, sebelum tu kita ada kalau tengok dekat uh, Facebook di Gombak TV sekarang ni eh tuan-tuan dan puan-puan yang sedang uh, menonton kita, alhamdulillah uh, mendapat galakan uh, makin ramai yang sedang melihat. Uh, saya ingin Uh, mengalalukan, terima kasih kepada Faiz Ashraf bersama dengan kita pada malam ni uh, Habibullah, Adam Iskandar bersama dengan kita uh, Faiz Ashraf ni banyak ni dia tulis komen kat sini Bahiyudin Awang Harun, selamat datang Ap, Ipan Amirudin, Ausdin dan Muhammad Abdul Muhamin terima kasih kerana uh, menonton uh, kami di Gombak TV secara langsung uh, membicarakan tentang bajet Terengganu 2020 Uh, mungkin tuan-tuan uh, dan puan-puan yang sedang uh, menonton secara langsung ni mungkin ada soalan uh, untuk diajukan kepada YB kita YB Haji Ahmad Amzad Hashim pada malam ni uh, boleh kemukakan soalan di Facebook Gombak TV. Uh, okey YB soalan yang seterusnya yang kedua uh, mungkin secara ringkas dari segi keusahawanan bagaimana kerajaan negeri Terengganu membantu para usahawan sedikit secara ringkas YB. Eh ya kita ada banyak apa ni a uh misalnya peruntukan sebanyak 10 juta untuk tabung hmm. usahawan sejahtera. Kita ada peruntuk sehingga 10 juta. 10 juta. Ha. kemudian apa ni uh, program keusahawanan digital. Digital. Sebanyak 1.9 juta. Ini program Usahawan uh, Digital ni macam mana? Digital ni berkait dengan yang online-online. Uh, online online, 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 online semualah. Uh, kita ini adalah antara sebab sebenarnya di dalam uh, apa dokumen yang kita panggil sebagai uh, uh, pitas eh uh, uh, pelan induk Terengganu Sejahtera oh, okay. antara di dalam apa ni kandungan itu menyebut tentang uh, kita punya aspirasi untuk memajukan mm -hmm. sebuah kerajaan digital mm -hmm. di masa hadapan jadi persiapan itu termasuklah apa ni kerajaan digital perlu dipersiapkan seiring dengan pembangunan termasuk usahawan so, dan di dalam bentuk digital, digital ini. Ya, Jadi ini kita saya tengok banyaklah peruntukan untuk klinik usahawan, mm -hmm. latihan tertutup, mm -hmm. uh, pelbagai, eh pelbagai promosi. Baru ni saya pergi ke uh, bangunan MARA. Mm -hmm. uh, ada rombongan usahawan daripada Terengganu mm -hmm. uh, di dalam uh, di Karnival Usahawan Terengganu. Terengganu. eh di bangunan MARA, Promosi Halal Fest mm -hmm. Minggu apa ni uh, uh, apa ni? Uh, perusahaan kecil sederhana uh, per partisipasi dalam Malaysia Festival Terengganu Showcase mm -hmm. Expo Usahawan dan sebagainya yeah. uh, jadi termasuk juga saya tengok di sini uh, berkait dengan penjaja-penjaja mm -hmm. berkait dengan penjaja kita ada, saya tengok ada belanjawan sebanyak 150 150000 bantuan untuk perniagaan food truck futrak pun oh, futrak sekarang ni agak yeah. menjadi trending. satu satu sekarang trending sekarang. di kawasan-kawasan yang hotspot yeah, misalnya di Batu Buru yang hmm. ni saya terlibat secara langsung yeah. apa ni di dalam apa ni membantu uh, majlis bandaraya Kuala Terengganu hmm. di dalam usaha supaya hmm. Uh, selain daripada kita membantu usahawan mm -hmm. dalam masa yang sama ini adalah satu kemudahan untuk pengunjung-pengunjung pelancong-pelancong yang semakin ramai mm -hmm. datang ke Terengganu Pantai Batu Buruk Futrak mm -hmm. uh, termasuk juga di Pulau Warisan. Oh ada juga. Pulau Warisan pun jadi tumpuan sekarang ni Pulau warisan. Alhamdulillah. Ah ha, jadi saya tengok alhamdulillah Terengganu ni sekarang ni menjadi tumpuanlah pelencung. Jadi mm -hmm. saya rasa apa ni barangkali mungkin uh, di situ letaknya apa yang kita sebut dalam tema Terengganu tadilah mm -hmm. maju berkat sejarah mungkin Allah Subhanahu taala bagi pengiktatan oh. kepada kita. Uh, sebab ni. antara yang menarik yang saya tahu berkaitan dengan Terengganu ni adalah berkenaan dengan pinjam tanpa faedah kepada usahawan. Ya ya ya. Ah? Ada ya, juga ya. eh. Kita ada yang satu ada peniaga usahawan yang sangat pr progresif. Pinjam tanpa faedah ni banyak mana kamu pinjam banyak betulah kamu tak bayar. bayar eh. Jadi tak perlu nak nak nak, nak, nak bimbang faedah, pasal faedah apa ni. Bunga, bunga. Faedah, faedah yelah kita pun apa ni uh, di bawah pemerintahan parti Islam se-Malaysia sudah tentulah apa ni kita berpegang kepada apa yang Allah Subhanahu taala sebut di dalam al- uh, dalam al-Quran. Al al wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba dan Allah dan kami apa ni halalkan Bujual urusnya beli. berjual beli hmm. dan mengharamkan riba. Hmm. Jadi itulah antara pendekatan yang telang, sedang diambil oleh hmm. kerajaan di bawah pimpinan uh, Menteri Besar Doktor Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Safri Mukhtar. Okey ok terima kasih uh, jawapan tentang tadi berkaitan dengan usahawan kita nak pergi kepada dari segi uh, pendidikan pula ya? sebab Terengganu dikenali sebagai rekod yang cemerlang dari segi sudut pendidikan kalau tengok A saja Tanya Tengganu Yalah. Yang a yang a 910 A Tengganu Sikit-sikit Tengganu Tengganu, Kelantan Tengganu, Kelantan Yang kebanyakan adalah. So nak tanya bagaimana pula dengan penekanan bajet Tengganu dari 2020 dari segi sudut pendidikan Dekat sini pun dalam live kita pun ada bagi tahu Bantuan pendidikan ke IPTA untuk anak Tengganu yeah, Mungkin yeah, boleh yeah, yeah, sedikit terangkan <laughs> uh, Saya ingat uh, yang ni trend ni uh, Dia bermula sejak kita memerintah Tengganu tahun 1999 masa tu pada waktu tu memang memang nampak ketara sejak daripada itu memang terengganu apa, sentiasa apa dia punya formula saya Makin ada ada, ada, yang bergurau lah tadi Aha. kata orang Pantai Timur ni Terengganu Kelantan ni memang bijak-bijak bila Aha. periksa so. boleh banyak A dan sebagainya ada yang kata ada tesis yang buat kajian kata sebab makan budu <laughs> <laughs> tapi sebenarnya uh, yang penting sebenarnya saya perhatikan adalah Uh, masyarakat di Terengganu dan Kelantan secara umumnya ibu bapanya sangat uh, menitik beratkan tentang apa ni soal uh, penjagaan agama itu sendiri hmm. amalan beragama yeah. uh, mengaji Quran dan sebagainya solat jaga uh, solat jaga dan saya tengok uh, pemerhatian saya di sekolah-sekolah pun telah Uh, dibuat satu amalan apa ni baca ya bacaan yasin hmm. dan sebagainya walaupun ada suara-suara sumbang yang katakan nak baca yasin buat kat surau lah pasal hmm. apa, buat kat surau tapi hmm. sebenarnya inilah barangkali keberkatan itu ya, timbul ya. dan selain daripada itu kita jangan letak apa ni uh, perkara itu sebagai perkara uh, secara berlaku secara tiba-tiba hmm. begitu tak ia perlu dirancang maka kerana itu setiap kali sejak daripada belanjawan apa ni antara lain melalui belanjawan kita perlu memberi pertuntukan dan strategi perlu dibuat supaya pendidikan modal insan anak-anak kita ini dapat di dipertingkatkan dari semasa ke semasa. Uh -huh. Saya tengok ada banyak sini antara lain uh, uh, bantuan tuition rakyat Terengganu. Ada. Eh? Uh, banyak 1 juta Untukan bukan oh, sikit. Satu juta. Kemudian khusus motivasi nak periksa. Nak periksa. Ah, kita kita anjur. Kita sponsor. Kita, kita sponsor. Ah. Kita sponsor ah. Untuk perpisaan awam. Untuk setiap dun. Setiap dun. Bukan kita buat pusat Setiap dun ada peruntukan oh, untuk no. motivasi. Kemudian school wide enrichment model. SEM. Bantuan pelajar sekolah premier. Elite. Imtias. Semua. Semua. <laughs> banyak. Banyak. 5.3 juta program kecemerlangan ke, pendidikan. Satu juta untuk... Uh, Tengganu Sejahtera Brilliant Kids hmm. Uh, kids Coding Program Kita ada 10 juta tabung siswa pelajar hmm. Kita ada 10 juta lagi biasiswa untuk pelajar cemerlang hmm. Kita ada 20 juta lagi biasiswa skin cemerlang Untuk mereka yang mahu melanjutkan pelajaran ke pekat master PhD Ada dan juga eh? Ada banyak jadi memang di dalam uh, uh, intipati belanjawan Terengganu selain dari segi penekanan tentang aspek apa ni pertanian hmm. yang yang mana merupakan apa ni uh, seperti mana disebut sebahagian besar rakyat Terengganu ni petani nelayan dan sebagainya masa depan kita terletak pada modal insan. Ya yeah, betul sebenarnya. Dan modal insan ini perlu kita siapkan dengan nice. apa ni skill ilmu dan kemahiran yang secukupnya. Hmm. 20 juta bantuan persediaan untuk ke IPT. Ada juga persediaan 20 juta Masuk persediaan ni adakah membeli barang-barang kita bagi melalui asan Terengganu dan sebagainya yang, yeah. yang kita bagi banyak. Ah oh. uh, so, Terengganu pula. Ya. Uh, yeah. <laughs> dan a uh, menyedari antara uh, program professionalism uh, professional yang, yang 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 mendapat sambutan sekarang ni bidang perakaunan oh. accountancy apa ni kita ada uh, 1.26 juta biasiswa untuk mereka yang mengambil CG Professional ni, ACCA, mm -hmm. program mm -hmm. ACCA uh, Association of Chartered Certified Accountants iya yeah. uh, ada RM2 uh, juta untuk tabung HRDC dan macam-macam lagi lah saya mm. kalau saya baca panjang betul, ayat. saya juga tertarik dengan kad sejahtera rakyat Terengganu yang dapat kemudahan rawatan kesihatan secara percuma melalui skim ni boleh yeah, yeah. tak Wabi tentang kad uh, oh saya apa ni kad sejahtera uh, ni ada info saya tidak ada maklumat berhubung tapi saya saya mendapat maklum balas yang sangat baiklah tentang kad sejahtera ini. Oh. Ha, maklum balas oh. yang sangat baik tentang kad sejahtera ini hmm. dan apa ni Ianya sangat apa ni uh, Di dihargai oleh rakyat khususnya rakyat biasa yang Ya marai, betul betul, betul. Uh, yang yang walaupun jumlahnya mungkin tak banyak 500 hmm. ke hmm. apa ke apa, tapi ini menampung benar, menampung keperluan, keperluan mereka. betul. Ha kan. Okey, uh, seterusnya Wabi, terima kasih atas jawapan yang sebentar tadi. Uh, seterusnya kita nak tanya tentang uh, bajet uh, berkenaan peruntukan kepada ADUN pembangkang ni. Boleh tak YB jelaskan bagaimana perbezaan dengan uh, pentadbiran Perkataan Harapan di negeri dan juga pusat? <laughs> Boleh tak macam mana tu? Soal si panas. Ya ni topik yang oh, sangat menarik. Lah. Sebenarnya kita konsisten <laughs> di bawah parti Islam seMalaysia oh. dalam, dalam perjuangan kita pun kita selalu kita sepatutnya kita ni uh, kita kita menghargai peranan wakil-wakil rakyat ni tak kira Betul. daripada dan sebenarnya saya kaji balik dalam tahun 99 pun sebenarnya pada waktu tu memang PAS sudah pun bagi untuk 4 orang adun pembangkang pada waktu pada tu. Pada masa tu eh. Uh, dah bagi 100 100,000. 100,000 ribu pada pada masa tu. Oh. 100,000 untuk satu adun apa ni uh, uh, BN pada BN. ketika itu. Sebelum daripada kita disekat uh, pembayaran royalty Realty. pada waktu tu. Okay. Uh, tapi selepas kita disekat, semua tahu apa ni kita menghadapi masalah hmm. dari segi kekangan kewangan. Hmm. Uh, selepas daripada AMNO yeah. ketika itulah hmm. sekarang dalam muafakat nasional. Oh. Kan. Oh. <laughs> <laughs> uh, Jadi enak. apa ni uh, dan prinsip yang sama kita bawa bila uh. kita memerintah sekarang di bawah uh, uh, Parti Islam Semalaysia lebih-lebih uh -huh. uh, lagi dengan adanya muafakat nasional ni uh, di dalam belanjawan yang dibentangkan baru ini uh, kita di Kerajaan Negeri Tengganu bawah Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Saksuri. Mukhtar telah buat peruntukan yang besar sebanyak 2.5 juta untuk uh, semua adun daripada barisan nasional uh -huh. Uh, semua 10 orang maknanya 250 ribu seorang oh. 250000 seorang bayangkan adun oh, adun oh. dapat 250 ribu saya ahli parlimen saya dapat 100 ribu je daripada persetuan oh, oh, ahli parlimen bawah ahli parlimen saya macam saya ahli parlimen Kuala Terengganu bawah parlimen saya saya ada Empat dun. Empat dun. Oh, dun, la, dun ladang, uh, wakaf mempelam, bandar dan juga satu lagi apa? Batu buruk. Batu buruk. yang ah. tadi. Jadi empat dun bawah saya. Seratus ribu. Seratus ribu. Maknanya negeri macam seolah macam negeri lagi. Jadi biaya. saya tengok negeri tengah tu boleh bagi dua ratus lima puluh ribu untuk dun. satu dun. Daripada, daripada barisan nasional. Oh. Nah. Jadi itu kalau nak banding dengan Pakatan Harapan, cakap mudahnya fikir sendirilah ya lah, fikir sendirilah Haa, cumanya mm. betullah mm -mm. Kalau nak dibandingkan dengan apa ni sebelum ini Betullah, jadi dia selalu sebut di parlimen Haa, uh, uh, dibandingkan pada masa zaman barisan nasional dulu Tak dapat langsung kan mm -mm. Tapi isunya sekarang ni Dah kerajaan baru, mm. dah janji macam-macam konsep, konsep apa ni, keadilan dan sebagainya sepatutnya yeah dipertimbangkan lebih baiklah yeah. daripada itu kan. Okey, jelas jawapan YB. Uh, Sekarang ni kita mungkin uh, kita nak keluar sikit topik ya yeah? sebab kita bawa ahli parlimen Kuala Terengganu hari ni ni. Ah uh, ya yeah? tuan-tuan dan puan-puan kita bawa ahli parlimen. So kita rasa ahli, uh, sidang parlimen pun dah nak habis dah hujung minggu ni tak silap. Uh so rugilah kalau kita tak membicarakan tentang isu-isu semasa di parlimen khususnya sebab kalau kita tengok di parlimen sebab saya sendiri pun tengok online <laughs> kalau tengok online mesti ada beberapa isu-isu panas menjerit tu biasalah apa semua kan okey uh, antaranya saya uh, saya juga YB juga saya melihat uh, sebagai outspoken dalam isu pertahanan negara eh uh, berbanding dengan menteri pertahanan sendiri apakah antara isu-isu yang menjadi perhatian YB dalam aspek pertahanan negara sebab sekarang ni kita tengok Isu komunis sangat-sangat, uh, orang panggil dah keluar sarang lah orang cakap. Uh, mungkin uh, YB boleh sebagai orang yang berada dalam parlimen sendiri, boleh ceritakan sikit, ulas sikit tentang isu pertahanan. Terutama melibatkan uh, maruah negara, isu komunis lah. Silakan YB. Saya saya memang sensitif sikit. Saya berkait dengan isu berkait dengan industri pertahanan ini. Sebab mungkin latar belakang saya, apa ni saya dulu ahli perniagaan dan mm -hmm. saya banyak terlibat dengan polis dan askar. Mm -hmm. Saya pernah jadi ahli majlis industri pertahanan Malaysia sejak daripada zaman oh. uh, menteri pertahanan dulu Datuk Abang Abu Bakar tahun 99. Oh, Dah lama. Oh, uh. Jadi saya berurusan dan saya mempunyai ramai rakan-rakan daripada kalangan polis, polis tentera, daripada kalangan apa ni, askar tentera. yang sekarang ni pun uh, sebahagiannya pada masa itu sebaya dengan saya sekarang ni memegang jawatan-jawatan yang kanan hmm. jadi saya apa ni uh, berkongsi sentimen kebimbangan berkait dengan apa ni aspek pertahanan keselamatan dan ketenteraman dalam negeri yang hmm. ada pada hari ini kerana uh, seperti mana uh, di dalam baru-baru uh, lagi dibentangkan kertas putih pertahanan hmm. uh, beberapa hari yang lalu dan didebatkan jadi ramai ahli parlimen yang membangkitkan soal kebimbangan kita hmm. sama ada uh, Kementerian Pertahanan ataupun Menteri Pertahanan yang ada sekarang ni mempunyai what it takes dari segi untuk benar-benar mempamerkan apa ni iltizam kita mempertahankan negara lebih-lebih lagi dalam soal apa ni kalau di Terengganu kita berhadapan dengan masalah pencerobohan yang sangat serius nelayan-nelayan daripada Vietnam. Yeah. Seolah-olah kita tak ada pertahanan langsung. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Itu apa ni Bahaya kita khuatir lah. kita bercakap tentang masalah uh, Malaysia ni sebagai sebuah negara maritim. Yeah. Negara yang kita mempunyai sempadan maritim yang luas yang perlu kita pelihara yeah. kedaulatan kita. Di Borneo masing-masing menyatakan kebimbangan tentang masalah apa ni pencerobohan apa ni uh, kapal-kapal pihak berkuasa asing daripada China di di beting petinggi Ali dan sebagainya. Jadi ini adalah isu-isu yang sangat sangat-sangat apa ni kita bimbang mm -hmm. dari segi pertahanan negara kita. Dan uh, ditambah lagi dengan isu-isu yang panas sekarang ni uh, tentang apa ni bermula dengan uh, uh, penyebaran uh, komik-komik yeah. yang uh, Kementerian Dalam Negeri telah mengeluarkan kenyataan apa ni bahawa komik yang berkenaan mempromosikan ideologi komunis. komunis kemudian komik yang berkenaan mengundang simpati kepada perjuangan komunis, komunis. kita tengok rentetan selepas itu apa ya. yang berlaku kenyataan daripada Iskandar Putri Lim Kit Siang bahawa kerajaan di bawah pakatan harapan sepatutnya lebih terbuka jadi ini semua adalah benda yang sangat mengguris perasaan apa ni angkatan tentera kita. Ya. Yeah. Kemudian yang terbaru uh, apa bila uh, abu mayat Cimpeng ni? Ya, yeah, abu mayat cimpeng. Saya bangkit di parlimen. Ya, yeah, sebab ada orang yang cakap abu je. Uh, ada yang tu. Ya bukan soal abu ha. sebenarnya. Yeah, uh, kalau abu kan? pasal apa nak apa ni nak nak nak, nak, nak letak di Banjaran Titiwangsa, hmm. itu tempat tentera kita berlawan. Ya. Yeah. Pasal apa nak letak di laut di eh? tak ada jangan jelah abu. Cakap Cekap kasar sebab pada saya saya sangat sensitif pasal yeah. pasal ni. Tarikh 16 September, Mengapa dia pilih tarikh 16 September? 16 September ini adalah tarikh yang benar-benar uh, uh, sangat apa ni tiap-tiap tahun angkatan tentera Malaysia menyambut ulang tahun Uh, hari angkatan tentera. Eh uh, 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 ni uh, buka hari angkatan tentera ulang tahun penubuhan angkatan tentera yeah. Malaysia 16 September dan juga 16 September penubuhan, penubuhan Malaysia, Malaysia yang menolak ideologi komunis. Yeah. Jadi dipilih tarikh yang berkenaan. Jadi ini sangat sangat apa Sensitive. ni sangat tidak sensitif. Dan saya merasa kecewalah masa perbahasan di Parlimen baru ni. Mm -hmm. uh, bila dibangkitkan berkali-kali di dalam soalan pun dibangkit berkali-kali tentang mm. isu, isu apa ni komunis ini sepatutnya rakyat mengharapkan uh, menteri pertahanan biasanya menteri pertahanan digambarkan sebagai orang yang menjaga pertahanan Memang. negara kita mesti yang paling tegas yang paling Garang. yang paling menyatakan pendirian ini, angkatan ini. tentera saya nampak terlalu apologetik ya. terlalu apa ni macam uh, berat mulut nak menyatakan ketegasan berkait dengan isu komunis, komunis ini jadi ini mengecewakan Oh, mengecewakan dan membahayakan... Ini mengecewakan dan ia bagaikan mengundang pihak-pihak uh, yang berkenaan untuk buat lagi di masa akan yeah. datang. Jadi, saya rasa... Dan di pihak polis sendiri pun, uh, polis adalah antara uh, orang, yang, orang terkesan. Yang, yang terkesan, sangat terkesan. Sebab baik Angkatan tentera maupun polis, mereka mempunyai sejarah yang tersendiri dalam perjuangan menentang apa ni komunis mm -hmm. di era darurat dan sebagainya. Mm. Peristiwa Bukit Kepong. Yeah. Saya kadang-kadang tertanya tertanya-tanya adakah lepas ni untuk uh, rayuan Hari Pahlawan ke apa ke Tabung mm -hmm. Pahlawan tak akan ditayangkan dah kisah-kisah uh, komunis ni mm -hmm. ataupun peristiwa Bukit Kepong. Kerana kerajaan sekarang ni berkata tentang keterbukaan mm -hmm. untuk menerima. Sekarang ni uh, di dalam media-media mereka cuba menonjolkan bahawa komunis ni adalah pejuang kemerdekaan. Ha, itu. Jadi ini sangat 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 membimbangkan kita. Hmm. So apakah ialah bila isu ni dah berlaku, ya uh, YB pun sendiri dah membangkitkan dari segi menteri pertahanan sendiri pun agak uh, dalam bahasanya slow untuk menegaskan pendirian. Saya so, tak tahulah barangkali dia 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 ditunggu restu pihak tertentu sebelum Aa, dia, dia menyatakan ketegasan dia itu. Aha, itu. Itu itu yang yang membimbangkan mm. sebab ini melibatkan kedaulatan negara itu juga mm. kan uh, menyebabkan uh, kedaulatan negara ialah bila efek lambat macam ni ni menyebabkan orang lain pun berani akan buat. Jelas, mula-mula ideologi komik, dengan komik lepas tu dah dah, dah sampai abu kat sini dah. Eh? Saya cerita pasal komik, saya punya saya uh, mentua saya orang Tanah Merah. Tanah Merah. Jadi guru mengajar di Felda Kemahang, di Kelantan. Hmm. Di sekolah dia terima hampir seribu buku ini. Komik. Komik Bayangkan komik ini di kawasan pedalaman di Kelantan boleh terima sampai seribu. Hmm. Sebenarnya berapa ribu sebenarnya buku ini ha, telah dihantar the, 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 the ke sekolah Malaysia. di seluruh Malaysia. Oh, itu dan tidak ini, dijawab di peringkat parlimen. Ini tak dijawab. Dan saya tengok setakat ini macam tak ada tindakan pun. Sebab, oh, tak ada, ada siapa ditahan, tidak apa di, oh, siapa, siapa diambil tindakan. Sebab ini mengenai komik ini. Menteri Pendidikan. Uh, Menteri Pendidikan cuma apa ni Selaras hmm. dengan apa di, pengumuman oleh KDN, komik ini diharamkan. Tidak membenarkan ia ini diedarkan. Saya nak tahu huh. apa tindakan di pihak KDN. Hmm. Hmm. Uh. Adakah penahanan dibuat? siapa yang mengarang siapa yang melukis siapa yang uh, menyebarkan saya tengok senyap saja macam tak ada apa-apa sebab jelas timbalan menteri pendidikan menerima buku komunis tersebut. Yalah itu pun itulah, tidak itulah. menjadi hmm. tidak tidak ditahan ataupun apa eh? Ya ya ya. menjadi show. Okey. Ha. Itu satu part lah di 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 di, di uh, menteri Pertahanan lah Satu memang yang sangat-sangat longgar yang sangat-sangat kita nampak uh, banyak kelemahan. Lagi satu yang isu yang terkini adalah tentang tatu. Ya di mana menteri di bawah menteri kesenian kebudayaan uh, pelancongan ya yeah. pelancongan uh, yang tak dia minta maaf dan uh, tidak perasan benda ni berlaku. So mungkin um, KYB boleh cerita sikit mungkin di parlimen ada dibahaskan ke? Saya nak sebut pun malaslah. Dulu masa zaman kita dulu ha. Bila sebut tatu ni, tatu ni mempamerkan kemahiran. Mm -hmm. PDRM askar mempamerkan persembahan tatu yang polis bawa motor ah, kemudian ah, itu tatu di zaman yang kita tahu ah, Ini sekarang ni tatu pamer body Body eh. ha, ha. jadi saya kan? rasa ini adalah ketidak sensitivity ke tiadanya sensitifiti di pihak apa ni kerajaan dari segi uh, dan saya tengok memalukan sebab mula-mula dimulakan persembahan tu saya tengok ada saya tengok video uh, persembahan persembah zapin ya, sebagai kemudian tiba-tiba macam tayangan uh, yang yang memalukanlah a mm -hmm. uh, jadi sebagai sebuah negara mm -hmm. yang uh, di dalam perkara 153 kah yang meletakkan Islam sebagai agama persekutuan Benda ni adalah perkara yang tidak sepatutnya berlaku di dalam negara. Ya, sepatutnya. Dan sepatutnya pihak yang berkenaan, eh, saya di telah mohon maaf lah. Hmm. Tapi di pihak kementerian janganlah apa ni main cuci tangan macam tu saja. Ha -ha. Salah. Asal ya. buat salah asal buat salahnya minta maaf. Asal minta saya tengok banyak sekali dah. Banyak ha. terlalu banyak kali. saya buat salah minta maaf. Pasal ya, buat nah. salah. Okey, uh, seterusnya eh, ini ada isu-isu bila kita jemput uh, tuan YB dari Parlimen eh Kuala Terengganu uh, ada beberapa isu. Uh, tadi saya ada tengok satu senario menarik di Parlimen tentang soal bil air yang mungkin akan naik tahun depan boleh tak YB ulas tentang apa yang berlaku tadi di parlimen secara langsung saya sebenarnya saya simpati pada menteri yang berkenaan saya bangkit tadi oh saya yang bangun ha. saya yang bangun tadi dia berkait dengan apa ni isu uh, mekanisme penetapan tarif air okay. dan macam-macamlah dia mau gabungkan dengan pembentungan dan sebagainya cuma saya kaitkan dengan uh, beberapa bulan yang lalu ataupun bulan yang lalu Kenyataan oleh Timbalan Menteri yang berkenaan Menteri Sumber ni lah, mm -hmm. uh, Galian semua, uh, menyatakan tentang, berulang kali disebut tentang kos apa ni, uh, apa yang dibilkan kepada pengguna dengan apa yang sebenarnya kos ditanggung oleh operator. Berulang kali disebut perkara itu, di dalam jawapan dia pun berulang kali. Jadi soalan saya kepada Menteri mudah saja soalan saya dengan semua kenyataan yang telah dibuat oleh menteri hmm. adakah menteri ingin menyatakan bahawa tarif air tahun depan akan naik ha. itu saja soalan jadi bila saya tanya soalan macam tu uh, okay. yang berhormat menteri yang berkenaan dia gelisah oh. dia gelisah dia tanya saya balik ha. dia tanya saya balik uh, uh, yang berhormat setuju atau tidak dinaikkan tarif air <laughs> Jadi saya waktu tu hampir saya nak jawab. Ha. Kalau nak tanya saya baik saya jadi menteri. Ha. ha, ha. <laughs> jadi <laughs> jadi dia sebenarnya sebusalah mau menjawab. Ha. Sebab semua jawapan yang telah diberikan oleh menteri sebenarnya ha. menunjukkan hala tuju uh, tahun hadapan kemungkinan besar ni jangkaan saya lah Jangan. daripada jawapannya yang orang bila tengah jawapan tu tahu mm, -mm. tarif air mungkin akan naik lah tahun depan uh -uh. bila nah. jawapan, dia, bila macam jawapan dia, dia macam tu jadi tu yang dia berat mulut dia tak berani nak, nak, sebut okey, okey, okay, okay, okey okey ok YB uh, sebelum uh, kita pergi kepada penutup uh, bicara pada malam ni soalan peribadi saya lah saya nak tanya sebab saya selalu tengok parlimen kan di di di, di online Uh, saya nak sentuh sikit tentang jelutong ni sebab ramai terlalu ramai orang yang disebabkan dia habis macam satu dewa Rio. Apa ada satu adakah dia ni proksi ataupun apa fungsi dia? Adakah memang perangai dia macam tu ataupun dia ni memang kata lurus bendul ke? Uh, boleh tak YB cerita sikit? Uh, uh, saya rasa sudah sampai masa. Sudah mas lama nak tanya. Benda sudah dia. sampai masanya rakyat sebenarnya membandingkan kualiti kualiti yeah. apa ni uh, kepribadian uh, pemimpin-pemimpin uh, sebelum ini pun kita ada wacana sinar mm -hmm. yang uh, menemukan antara <laughs> uh, YB Jelutong yeah. dengan apa Pasir. ni YB Pasir Mas. Jadi di situ pun rakyat dapat perhatikan jurang. Jurang terlalu jurang yang terlalu jauh mm. pemikiran. Dan malah sebelum daripada itu tak salah saya ada Uh, ditemukan antara YB Menteri mm -hmm. YB Menteri Sukan kita sadik dengan apa ni uh, setiausaha politik kepada uh, Datuk Seri Tuan Guru Haji Adi mm -hmm. Awang, Syahir Sulaiman mm -hmm. situ pun rakyat nampak jurang yang jauh mm -hmm. jadi jerutung uh, di parlimen uh, semua boleh lihat lah mm -hmm. uh, dan saya baru-baru ni pun apa ni sampai ke tahap apa ni melampau sangat saya yalah nampak saya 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 saya, saya tak boleh saya saya selalunya orang kenal saya ni sebagai uh, cool, dan tak, tak, hmm. tak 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 ni tapi dalam keadaan-keadaan tertentu tu, saya saya ter, terpaksa menghentikan dengan apa ni memang saya angkat suara dan saya pun tak tahu selepas oh. daripada kejadian hari itu, uh -huh. dia masih nak buat baik dengan saya oh, ya yeah. <laughs> Uh, macam uh, kejadian uh, kemarin dulu dalam parlimen uh, dibangun dipuji uh, puji saya dan sebagainya kemudian uh, hari ini pun ada sebut lagi mm -hmm. jadi saya rasa uh, berhubung dengan julutung ni mungkinlah mungkin dia diberi peranan sebagai orang yang menaikkan kemarahan ha, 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 tujuannya ya. mungkin untuk mencungkil uh, emosi, emosi di pihak di pihak pembangkang, di pihak, uh, pembangkang mm -hmm. supaya apa ni orang kata apa ni iyalah bagi respon sebab uh, YB uh, apa ni, Norma hmm. pun uh, ramai yang telah yang... ramai yang telah dikeluarkan dewan disebabkan oleh jurutung <laughs> yang saya heran pasal apa jurutung yang tak dikeluarkan <laughs> macam yang berlaku kemarin <laughs> apa ni yang menyebabkan Kota Melaka DAP dengan <laughs> uh -huh. Pasir, pasir salak dikeluarkan daripada dewan puncanya sebenarnya pertelagahan asal antara jelutung dengan Pasir Salak yang sebenarnya sudah pun berakhir. Kemudian dia berlarutan dengan ram kapal punya kenyataan dan sebagainya. Jadi bila semua sudah panas, Jelutong ni dia pandai, dia tarik diri slow-slow-slow orang dibiar orang bergaduh. Jadi orang lain yang kena nah, dia selamat. Selamat. Ha? Jadi ada saya jerutung memang pandai. <laughs> Itu nampak dia punya fungsi kat situ. Okay, Jadi, tak, fungsi dia uh, macam tulah. okey tak apalah. Jelaslah yeah. <laughs> maknanya sebenarnya rakyat kena pandai bijak memilih uh, siapa yang cuma sepuluh. saya rasa parlimen adalah medan untuk kita membincangkan perkara yang serius berkait dengan soal negara dan berbincang secara positif tentang masa depan, kebajikan rakyat dan sebagainya. Amat malang sekali Bahagian yang besar daripada masa yang sangat berharga ini dihabiskan dengan duk, bergaduh dengan soal-soal macam eh, ni je eh, lutung eh, sikit-sikit bangkit ke MDB wan MDB. MDB benda ni dah di mahkamah uh -uh. dan di dalam buku peraturan buku-buku peraturan uh -uh. dewan pun uh -huh. telah menetapkan perkara yang di dalam urusan mahkamah, mahkamah. kat mahkamah lah kalau uh -huh. kita bergaduh dalam tu tak selesai tak selesai bila-bila -bila. uh. Okey, uh, kita okay. kita dah sampai ke pujuh. Terima kasih. Jawapan yang saya rasa agak memuaskan ha. Jawapan sebentar tadi. Uh, sebelum tu kita ada satu pujian sedikit untuk YB MP Kuala Terengganu eh. Nama dia Bahiyudin Awang Harun. YB MP poli Terengganu salah seorang YB yang uh, paling cakna kepada masalah rakyat. Alhamdulillah terima kasih kepada Bayudin uh, bersama dengan kita Arifin Ismail, Azwan Fadli, Muhammad Syafiq, Muhammad Amir. Alhamdulillah Angah Elektrik Green Light pun bersama dengan kita pada malam ni. Okey untuk uh, penghujungnya uh, YB uh, di Gombak TV pada malam ni baik sebagai penutup uh, boleh tak YB bagi kesimpulan untuk perbincangan kita pada malam ni? Mungkin uh, bagaimana kita sebagai kerajaan yang sepatutnya lebih menumpukan kepada perkara yang lebih penting kepada rakyat dan negara. Boleh tak kesimpulan terus kepada kesimpulan. Saya <tuh> tengok dari segi asas uh, kita jadi kerajaan mesti betul daripada awal. Kalau kita menjanjikan sesuatu dengan rakyat melalui manifesto, kita mesti tunaikan. Ya. Jadi saya dapati kekecewaan yang besar di kalangan rakyat berhubung dengan manifesto yang gagal ditunaikan. Di pihak apa ni Parti Islam Semenaysia? Ya. Di dalam kita merangka manifesto, kita mengambil kira semua. Maka kerana itulah di dalam apa ni Uh, bajet uh, Terengganu yang dibincangkan pada hari ini uh, kita mendapati uh, dan telah dijelaskan oleh pihak kerajaan negeri bahawa sebahagian besar daripada manifesto yang telah apa ni uh, dinyatakan di dalam apa ni manifesto PAS di Terengganu telah pun kita tunaikan. Mm -hmm. Sebagai contoh kalau saya boleh sebut tentang janji untuk menyediakan 20,000 peluang pekerjaan di dalam masa mm -hmm. 4 tahun. Mm -hmm. Sekarang ni kita dah sediakan apa ni peluang pekerjaan sampai 19,000. Hmm. Jadi tak sampai 2 tahun kita dah capai tahap tu dan insya-Allah hmm. banyak lagi perkara lain yang baik yang positif insya-Allah akan muncul dan sekarang ni di era muafakat nasional yeah. wow. kita uh, mempunyai keazaman dan keyakinan bahawa kerajaan pakatan harapan yang ada sekarang ni tidak akan bertahan. Dia akan apa ni insya-Allah kita akan kembali kita ambil balik negeri kita negara kita dan kita majukan bersama menjadi sebuah negara yang sejahtera yang baik. baik untuk semua tak kira Melayu Cina India memboleh kesejahteraan yeah. di dalam keadaan di mana Islam dijadikan panduan untuk memimpin negara kita yeah. insyaallah ya alhamdulillah ya alhamdulillah uh, kesimpulan yang diberikan uh, sebentar uh, tadi oleh uh, YB uh, Haji Ahmad Amzad uh, Hashim uh, ahli parlimen Kuala Terengganu bersama dengan kita uh, pada malam ni di bicara gombak TV alhamdulillah uh, rasanya uh, satu uh, perbicaraan ataupun satu uh, topik yang uh, agak menarik pada malam ni, uh, insyaAllah kalau kita ada uh, rezeki, lagi sekali kita akan jemput uh, YB untuk membicarakan tentang uh, satu topik yang mungkin yang lebih, lebih sensasi insyaAllah pada masa akan datang. Sekarang. Itu tuan-tuan dan puan-puan terima kasih uh, kerana bersama dengan kami sepanjang uh, secara langsung pada malam ni di bicara gombak TV insyaallah kita akan jumpa lagi di waktu yang lain uh, kita akan maklumkan di Facebook gombak TV uh, scan itu daripada saya uh, wabillahi taufik walhidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Belanjawan di bawah pentadbiran kerajaan ini akan menjadi langkah permulaan kepada hasrat kerajaan negeri untuk merealisasikan Terengganu maju berkat sejarah Pulau Bidong, Pulau Warisan, Dayong Perahu membawa sutera, janji rakyat kita tunaikan. Negeri berkat rakyat sejahtera hanya kepada Allah saya menyerahkan segala urusan kerajaan ini